Keyboard. Keyboard gaming. Macam mana kena? Keyboard gaming mechanical. Keyboard gaming mechanical budget. Okay, itu tajuk clickbait kita. Hello dari Mishfami dan selamat kembali lagi kepada satu lagi episod Jakarta dan review kita. Setelah lamanya aku tunggu, akhirnya pihak Leapfrog telah menghantar aku sebuah keyboard mechanical untuk aku review. Dan untuk episod kali ini kita ada Armageddon MKA13R RGB Eagle. Cuba kita sebut sekali lagi, MKA13R RGB Eagle. Aku dah banyak kali tegur pasal nama daripada Armageddon ni. Untuk video kali ni kita panggil dia sebagai RGB Eagle saja. Ini adalah sebuah keyboard gaming mechanical yang budget. Adakah okey atau KO? Lain dulu ambuk sependek ni. Dari packaging boleh nampak pihak Armageddon nak bagi packaging keyboard ini seringkas mungkin. Dalam kotak ini ada satu unit keyboard, satu keycap pula, satu switch pula dan 3 switch tambahan. Menu pula terdapat pada kotak dan juga ditampal stiker pada belakang keyboard. First impression, aku agak impressed dengan gaya minimalistik design keyboard ni. Bentuk petak yang simple dengan nipis dengan gaya floating keycap. Kalau korang perasan, gaya floating keycap ni adalah trend masa sekarang ni. Kebanyakan keyboard, lebih-lebih lagi jenis yang ada term gaming keyboard. Secara peribadi aku lebih suka keyboard yang jenis gaya lama yang ada cover tertutup sebab dari segi estetik dan juga butang kekunci lebih selamat daripada terumpil dengan tak sengaja. Isu habuk pun adalah salah sebab aku lebih gemar keyboard yang tertutup. Bahan binaan keseluruhan keyboard ni adalah daripada plate kenduri pada bahagian atas dan juga plastik keras pada bahagian bawah. It's good. Tak ada rasa macam hujung yang tajam dan juga berat keyboard pun rasa okey. Bahagian bawah juga ada 4 pad getah anti-pincit pada setiap bucu dan 2 lagi pada kaki keyboard. Dan untuk kali pertamanya, keyboard dari Armageddon ni tak bergerak bila aku tolak. Keyboard ni juga dilengkapi dengan kabel USB gold plate braided sepanjang 1.8 meter. Aku suka dengan kabel braided ni, tapi adalah lebih baik kalau kabel jenis ini detachable. RGB Eagle ini adalah sebuah full size keyboard dengan 104 butang, kekunci serta layout ANSI. Armageddon, good job. Kali ni korang dah start design keyboard dengan betul. Maintain this. Standard keyboard dengan standard layout. Tak ada layout yang pelik-pelik macam incomplete ISO atau apa saja lagi layout pelik-pelik yang korang pernah keluarkan lah. Keycaps yang digunakan katanya adalah jenis Kevlar type keycap. Yang ni aku tak pasti apa bendanya sebab aku tak dapat nak cari info pasalnya. Itulah adakah ianya diperbuat daripada Kevlar, tapi untuk pengetahuan semua, feel dia boleh pegang dia punya keycap tu rasa macam sama dengan jenis ABS. Font keycap dia adalah jenis gamer font yang aku memang tak gemar sebab aku lebih suka font yang lebih simple, yang standard lah, standard simple je. Profile keycap ni juga jenis OEM dan agak surprise juga build quality keycap ni agak bagus. Ketebalan dia lebih kurang macam Taihu atau Vortex dan dia punya kekemasan lebih baik daripada brand kapal layar yang aku ada sebelum ni. Ok, sekarang ni mari kita lihat switch dia. RGB Eagle ni dipasang dengan Optimus Blue switch. Optimus ni adalah salah satu clone Cherry MX yang agak famous juga sebab harga dia yang agak murah dengan kualiti yang sederhana. Satu part yang buat aku agak jengkel ialah batang stem dia agak longgar, jadi bila korang tolak keycap korang macam ni akan jadi nampak macam ini. Tapi yang buatkan switch ini special adalah jenis modular switch. Maknanya switch ini tidak dipatui dan korang boleh cari switch ini untuk digantikan dengan switch lain. Sama ada untuk gantikan switch yang rosak ataupun gantikan dengan switch warna lain seperti brown switch ataupun red switch.
Cuma aku berdepan dengan setengah isu switch ni senang nak cabut. Yang lainnya sampai switch cala pun tak masih boleh tak cabut. Mungkin pihak Armageddon kena lihat balik isu ini. Kekurangan model switch ni adalah satu, iaitu dia punya kaki pin dia lain daripada standard. Jadi korang tak boleh lah tukar switch ni dengan daripada brand lain melainkan Ultimo saja. Ada juga percubaan yang orang buat untuk masukkan switch brand lain, tapi result dia akan bengkokkan kaki switch tu. Jadi risiko atas tanggung sendiri ya. Akhir sekali kesimpulan, aku rasa kali ini Armageddon dah hasilkan keyboard dengan cara betul. Ada kekurangan tapi boleh improvise, terutama sekali pada bahagian switch dan keycap. Aku suka rupa minimalistik RGB Eagle ni. Build quality dia cukup bagus dan pilihan untuk custom LED dengan macro, dan juga harga dia RM169 pada harga semasa sekarang ni. Jadi sampai di sini saja. Jumpa lagi di video akan datang. Like, subscribe dan share. Terima kasih dari Bench Farming Channel.